Assalamualaikum dan hai semua. Hari ini saya nak kongsikan tentang macam mana cara saya kurangkan berat badan sebanyak 10kg dalam program Smart Intermittent Fasting. Jangan lupa tengok. Okay, Smart Intermittent Fasting ni ataupun dalam singkatan dia ialah SIF. S-I-F. Jadi saya akan kongsikan rahsia saya pada apa perkara yang saya buat kurangkan berat badan tanpa menahan rasa lapar. Yang pertama, saya tak biarkan perut menahan lapar. Kedua, saya tak tinggalkan breakfast, brunch, lunch, minum petang, dinner dan juga minum malam. Yang ketiga, saya tak tinggalkan makanan favorite saya iaitu nasi. Apa makanan yang saya ambil sebagai gantian? Saya gantikan daripada kebiasaan saya nasi lemak kepada biang. Daripada brunch, saya gantikan kepada susu kolestin. Untuk lunch, saya gantikan kepada biang petang. Gantikan minum petang dengan susu kolestin. Saya akan makan dinner pada pukul 6 petang bersama dengan nasi dan juga ikan lauk favorite saya. Saya gantikan minum malam dengan siang malam. So, korang siapa yang nak turunkan berat badan tanpa perlu menahan lapar dan boleh enjoy 6 meal sehari, boleh contact. Okay, Assalamualaikum.